What's up gang, Beyblade Malaysia. Hari ni kita nak unboxing Venom Diabolos Flame. Okay, ni dapat layer Diabolos je. Tak dapat dia punya, tak dapat iris sebab ni kan. Okay, tengok apa yang kita dapat sini. Okay, kita dapat layer dia chip Diabolos, layer Venom, iris dapat. Okay, Vanguard, disc dan driver bullet. Okay, ui, bapak warna biru kan, cantik siut. Ui, lumayan CLR. Lepas tu ni Beyblade dia. Oh, dia tak bagi stiker. Okay, ni cantik bai, warna biru. Okay, ni tak payah agak grip dia tak payah. Okay, lepas ni kita nak try. Kita pasang Beyblade dulu. Okay, kita dia Diabolos chip. Okay, cantik tu. Okay, itu pasang. Okay. Saya tak masuk. Lah, terbalik. Hai. Asal. Ni, okay. Mula pasang. Ni driver bullet. Oh, first time aku ada driver bullet. Okay. Macam mana? Sini. Alah. Ya, sekali. Okay, baru dapat pasang. Susah pasang. First time yang biasalah. Okay, masukkan left. Right. Ui, ketat lah. Okay, jom kita try launch. Gempa. Okay. Okay guys, thanks for watching. Jangan lupa to like, comment dan subscribe. Salam dari Beyblade Malaysia.